putih ataupun ada keris. Mana dia dapat? Ipin? Ipin! Siap pergi sekolah dulu. Asyik main je. Ipin, Ipin, baliklah. Buah ini merah punya. Memang nama-nama macam ni. Orang yang suka berangan-angan. Tapi angan-angan bang bukan kosong. Neko ni kena pergi cepat. Yang hak akan datang membela. Berbaik dan gembira. Bukannya tidak dijumpai. Comelnya. Kawan-kawan ini